Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya Cikgu Kevin. Hari ini kita nak share ada kelabas. Macam mana nak conquer audience untuk selalu datang dalam kita punya Instagram ataupun social media page kita. Daripada Pusat Internet Desa Tanjung Malim. So yang saya boleh bagi komen tentang SifooDotCom ni, dia bagus lah. Dia bagi kita tools yang kita boleh guna dan kita praktik untuk usahawan di komuniti kita lah. So dari sini selama 3 hari saya berkursus di sini, banyaklah ilmu yang saya dapat dari segi brand dan branding, macam mana perbezaan dia dan lain-lain juga. Hai, saya Kasmawati dari PG Sungai Koyan. Selama 3 hari ni saya banyak belajar berkenaan dengan brand, apa itu branding. Saya banyak belajar teknik-teknik mengambil gambar. Dan coach-coach dari SifooDotCom sangat pakar dalam bidang-bidang mereka ni. SifooDotCom, sumber inspirasi.